Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya ada beli mechanical keyboard switch tester yang dekat sini ada 9 jenis switch. Tapi untuk video kali ini kita akan fokus kepada 3 switch yang popular dekat Malaysia, iaitu warna biru, brown dan juga red. Saya beli ni memang untuk test anda. Yes, audience Mona Lisa. Saya nak tahu sama ada anda dapat bezakan antara blue, brown dan juga red switch berdasarkan apa yang anda dengar. That's why untuk video kali ni, the best way untuk anda layan video ni dari awal sampai akhir ialah anda dengar guna earphone ataupun headphone lah. Dalam video kali ni juga saya akan kongsikan dengan lebih detail berkenaan dengan blue, brown dan juga red switch. So pada akhirnya nanti, let's say pada awal anda salah teka, pada akhirnya nanti saya percaya kalau anda faham konsep yang diterapkan pada blue, brown dan juga red switch ni, anda tahu bila orang tekan red switch, anda tahu ini red switch. So anda bersama saya Ashraf Jeffrey dalam channel YouTube Mona Lisa. Kalau anda belum tekan butang subscribe, pastikan anda tekan butang subscribe. So, jom kita tengok siapa yang kena. Okey, kalau yang pertama tadi anda teka dia ialah brown switch, ketahuilah anda salah sebab yang tadi ialah red switch. Manakala yang kedua, kalau anda teka dia ialah red switch, ketahuilah anda juga salah sebab itu ialah blue switch. Dan yang ketiga, kalau anda teka dia ialah brown switch, tahniah, anda betul sebab yang terakhir ialah brown switch. So, yang pertama ialah red switch, yang kedua ialah blue switch, yang ketiga ialah brown switch. Actually, dekat dunia ni, macam saya bagi tahu di awal video tadi, ada banyak warna switch. Ada warna hijau, warna orange, warna purple, tak kisahlah, memang banyak gila. Tapi disebabkan dekat Malaysia ni, anda akan selalu dengar 3 warna ni, warna biru, merah dan juga koko, brown. So, kita akan fokus kepada 3 switch ini sajalah. Untuk pengetahuan anda, secara umum blue switch dikenali dengan satu sifat yang clicky, yang bunyi bising bila kita tekan tu ketak, ketak, ketak bunyi, dan juga dia punya feeling tu kita panggil dia tactile. Rasa macam ada, bila kita tekan tu rasa macam lalu satu lekukan, lalu satu bonggol macam tu lah. Manakala untuk brown switch pula, dia punya bunyi tu kurang sikit compare dengan warna biru, dia tak ada clicky, tapi bila kita tekan tu, dia rasa macam ada bonggol gitulah. Dan untuk red switch, dia tak ada clicky dan dia tak ada rasa bonggol. Dia terus straight masuk macam tu sajalah. Normally, orang yang tak pernah guna mechanical keyboard, dia akan beli blue switch. Sebab blue switch ni, dia punya sifat tu bunyi clicky memang kuat gila. Bila kita tekan tu kan, bunyi ketak, ketak, ketak. Dan dia punya feeling bila kita tekan tu berat. Rasa macam ada halangan, which is benda ni kita tak akan dapat rasa pada membrane keyboard. That's why, siapa-siapa yang baru nak berjinak-jinak dengan mechanical keyboard, dia akan go for blue switch lah. Lagi-lagi senang untuk kita riak. Even kalau orang tak ada di tempat kita pun, kalau kita main online, kita buka Discord, orang akan dengar bunyi kita klik keyboard tu. Walaupun kita tak type keyboard dengan sangat laju, kita boleh spam dengan sangat laju. So, orang macam, wow, lajunya dia ni type kan? Something like that lah. So, untuk blue switch ni kan, kalau kita tengok structure dia dengan lebih dekat, kita akan dapati yang ada 2 bahagian untuk dia punya switch tu. Ada satu yang berwarna biru dan ada satu yang berwarna putih. Bila mana kita tekan keyboard ni, kita tekan button tu, so bahagian biru dan putih tu akan bersentuh ataupun akan terlanggar pada satu point, yang mana pada titik ni lah bunyi ketak, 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 ketak tu dihasilkan. Dan kalau anda tengok dekat bahagian tepi, bahagian kiri ni, dia macam ada satu jarum ataupun fulcrum, saya tak pasti sebutan dia apa, tapi bila kita tekan kan, lekukan body dekat putih tu akan lalu fulcrum ni. That's why bila kita tekan button tu, kita akan dapat rasa macam ada satu lekukan ataupun satu bonggol macam tu lah. Hasil dia, blue switch ni dia rasa tactile, rasa bonggol tu, dan dia punya bunyi tu memang bising,
clicky. Personally, bagi saya Blue Switch ni berat lah. Kalau anda suka type dengan kuat-kuat, so anda boleh pergi ke Blue Switch. Alright, kita pergi kepada Brown Switch. Yang mana Brown Switch ni kalau anda tengok dia punya structure ni, dia tak ada warna putih seperti mana ada dekat Blue Switch tadi. Dia macam satu body sahaja. That's why dia tak menghasilkan bunyi yang sangat kuat. Dia tak ada menghasilkan bunyi clicky ketak-ketak-ketak tu. Tak ada. Tapi dia masih ada lagi fulcrum ataupun lekukan dekat tepi tu. Jadi bila kita tekan, kita dapat rasa lagi macam ada bonggol ataupun kita dapat rasa macam ada rintangan yang menghalang kita. Dan sebenarnya walaupun lekukan ni dia tak sama dengan perbezaan body putih biru tadi, dia still menghasilkan bunyi. Tak kuat tapi still menghasilkan bunyi juga. Ramai yang kata Brown Switch ni lebih kepada gamer sebab dia punya feeling tu berat tapi dia tak clicky sangat, so dia tak ganggu communication antara gamer bila main game online lah. So last kali untuk Red Switch, which is favorite saya, dia sama dengan Brown Switch dari segi structure body tu, tapi dia tak ada bahagian lekukan dekat tepi. Jadi bila kita tekan tu dia rasa sangat ringan dan dia lebih kepada straight. That's why untuk Red Switch ni orang panggil dia liner switch. Dia memang tak ada bunyi clicky dan dia tak ada rasa lekukan. Kita tekan je, dia terus masuk register kita punya input. Memang saya personally prefer Red Switch lah. Okay, sekarang saya yakin kalau anda dengar saya punya explanation tadi, anda dah tahu anatomi untuk setiap switch tu. Yang biru macam mana, bunyi macam mana, hasil dia macam mana, yang brown, yang red macam mana. So, sekarang saya akan buat test sekali lagi dan anda boleh tulis jawapan anda di ruangan komen. Kita nak tengok siapa yang kena. Macam mana? Anda dah dapat jawapan untuk kelima-lima test tu. Saya sengaja bagi kepada anda 5 test supaya test ni jadi lebih complicated. Dan let's say anda dapat jawab dengan betul kelima-lima test ni, maksudnya anda dah khatam apa tu blue, apa tu brown dan juga apa tu red switch. Let's say anda pergi dekat rumah kawan anda tengok dia pakai mechanical keyboard, anda bunyi, dia tekan kan, ketak-ketak-ketak. Anda boleh teka, kau pakai brown switch So dia macam terkejut. Kau tak buka keycap tapi kau dapat teka dengan tepat Masa tu kita boleh riak, aku follower Abecha subscriber. So, something like that lah. Sebelum saya bagi jawapan kepada anda untuk kelima-lima test tadi, saya nak minta anda tekan pause dulu. Lepas tu anda komen dekat bawah. Anda teka, bagi jawapan anda. Kita tengok siapa yang betul. Lepas anda dah komen, anda tekan play balik. Okey, jawapan untuk test-test tadi, yang pertama ialah brown switch, yang kedua red switch, yang ketiga blue switch, yang keempat brown switch dan yang kelima blue switch balik. So kalau anda dapat teka kelima-lima tadi dengan tepat, anda dah boleh graduate lah daripada masalah mechanical keyboard ni lah. Alright, macam saya bagi tahu di awal video dan juga di pertengahan video, sebenarnya atas muka bumi ni ada banyak warna switch. Even warna switch untuk MS Cherry dia tak sama dengan warna switch untuk Razer punya switch lah. Dan bila kita sebut tentang MS Cherry, bila kita sebut tentang Razer ni, sebenarnya switch ni pun dihasilkan oleh banyak kilang dan hasilnya juga berbeza. Feeling yang kita tekan dekat MS Cherry, dia tak sama dengan feeling kita tekan dekat Otemu ataupun Kyle ataupun Gateron. Dia tak sama. Walaupun mungkin bila anda pergi ke kedai tu, anda tekan-tekan macam, lebih kurang je. Kenapa MS Cherry mahal sampai RM200, Gateron, Otemu murah kan? Dia macam ni. Dia punya perbezaan tu memang tak ketara. Kalau anda tak compare side by side dan anda tak spend masa macam satu hari dekat MS Cherry, satu hari dekat Otemu, anda tak akan dapat rasa feeling dia tu. Feeling dia tu memang sedikit sangat, tapi bila anda dah dapat kualiti pada MS Cherry tu, anda tak akan go for Kai, anda tak akan go for Gateron, anda tak akan go for Otemu. Dia tak sama. Dia feeling dia macam anda pernah guna screen yang 120Hz, anda tak akan tukar ke 60Hz. Dia punya feeling macam tu. Dia tak adalah bagi efek macam bila kita pakai dia jadi power gila. Tak ada. Tapi
dia punya kepuasan tu tak sama. That's why atas muka bumi ni ada grup yang kita panggil keyboard enthusiast, yang mana dia orang buat keyboard sendiri. Dia orang beli switch, lepas tu dia orang guna pelincir. Anda suka kan? Pelincir. Lepas tu dia guna o-ring, dia letak, dia gabung, jadilah sebiji keyboard. Total harga RM1,000 Malaysia. Bila kita tekan untuk orang biasa macam saya, kita tak dapat kualiti dia macam mana. So basically, dalam video kali ni saya just nak kongsikan dengan anda tentang switch-switch tadi, especially blue, brown dan juga red switch. Saya rasa pada akhir video ni anda dah boleh tahulah beza dia macam mana dan anda boleh pilih yang mana paling sesuai dengan anda. Macam saya, personally, saya memang suka red switch, tapi pada awal-awal saya kenal mechanical keyboard ni, memang saya akan go for blue switch lah. Itu saja dari saya. Kalau anda berminat untuk beli tester ni dan juga beberapa keyboard yang saya recommend kepada anda, anda boleh usah-usah dekat ruangan komen di bawah. Terima kasih kerana menonton. Bereboh. Jumpa lagi.